Hello dan Assalamualaikum. Hari ini saya ada satu produk baru untuk saya perkenalkan. Produk ini ialah produk GPS tracker sebenarnya. Nama dia GPS tracker yang sesuai digunakan sama ada untuk motosikal dan kereta ataupun lori sekalipun. Okey. Brand kali ini ialah Sinotrek, dikeluarkan oleh Sinotrek. Okey, dia didatangkan dalam version pack bundle macam ni ataupun pack official macam ni. Bagaimanapun dua produk adalah sama. Selain daripada itu, perbezaan dia ialah dari segi ada built-in bateri, yang mana fungsi bateri ini ialah untuk berfungsi dalam tempoh semasa bekalan elektrik ke alat contohnya daripada motor atau kereta diputuskan. Alat ini didatangkan dari dua jenis, satu dengan bungkusan bundle macam ni tanpa kotak, dan satu lagi bungkusan rasmi macam ni dengan kotak. So yang ini agak sedikit murah, tapi dia adalah alat yang sama sebenarnya. Selain daripada itu, alat ini juga mempunyai perbezaan, sama ada kotak ataupun dalam bundle macam ni. Dia ada built-in battery di dalamnya. Built-in battery ini berfungsi supaya alat ini tidak terus mati apabila kunci dimatikan ataupun bateri habis. So alat ini akan ada beberapa minit, mungkin 1 jam, yang dia akan terus berfungsi selagi baterinya belum habis. Okey, ini adalah rupa alat ni lah. Okey, di sini dia akan bagi nombor siri, nombor ID alat ni. Okey, nombor ID. Alat ini juga mematuhi peraturan ROHS, FC dan juga CE. Cuma dia tak ada sirim saja, ataupun label MCMC. Okey, dia juga ada nombor email. Dia ada apps dia sendiri, iaitu Sinotrek Pro. Apps yang digunakan untuk detect alat ni. Okey, dia ada 3 wire di sini. Wire itu wire hitam. Okey, dia ada wire hitam, wire merah dan wire oranye. Okey, wire hitam untuk neutral, wire merah untuk positif bateri, dan wire oranye ni untuk disambungkan ke bekalan switch, yang mana apabila kita buka switch, power supply akan masuk ke sini, dan pada masa yang sama, apabila kita tracking, kita dapat tahu sama ada kenderaan itu sedang dihidupkan atau telah dimatikan. Yang dua ni pula anda boleh terus sambungkan ke bekalan kuasa ataupun tidak terpulang kepada anda. Jika anda sambungkan terus ke bekalan bateri, alat ini akan menggunakan bateri sepanjang 24 jam. Dan jika kenderaan anda, mungkin motosikal yang ada bateri kecil, tidak dihidupkan, ia akan menggunakan bateri anda dan mungkin menghabiskan terus bateri anda jika terlalu lama tidak dihidupkan. Anda boleh memilih untuk disambungkan kepada punca kuasa daripada switch. Contohnya apabila switch dihidupkan, baru kuasa kepada alat ini dihidupkan. Okey, terdapat pelbagai cara untuk menggunakan alat ni, tapi di sini saya nak tunjukkan contoh bagaimana ia dapat dilakukan dan bagaimana ia dapat setting dan tracking, macam mana cara di tracking dan installation, setting dan sebagainya. So saya akan menggunakan bateri saja dekat bagi tujuan ini. Okey, satu benda yang saya hendak ingatkan, Sinotrek ni ada beberapa function, beberapa jenis lah. Yang saya terangkan tadi ada bateri built-in. Okey,
Bateri dia lebih kurang 55 mAh yang saya rasakan tidak boleh diganti, ditukar ganti kerana dia terus built in dalam ni tanpa tempat yang kita boleh pasang lah. Kita boleh buka atau pasang. Okey, selain daripada itu, model ini ST901 ni ada 3 jenis. Satu 3G, yang satu lagi bukan, ada 2 jenis, sorry, ada 2 jenis, iaitu daripada 3G dan 2G. So saya recommendkan anda beli yang 3G supaya kita dapat connect data tanpa ada masalah. Saya tak tahu bagaimana dengan yang jenis 2G. Jenis 2G ni kemungkinan kita hanya boleh berkomunikasi melalui SMS saja. Tapi yang 3G ni dia ada function kita boleh connect melalui arahan SMS ataupun kita live kepada smartphone kita. So jangan terpedaya dengan yang murah ataupun yang mahal. Murah ada pasal, mahal pun ada sebabnya. So jangan kerana beli murah anda tak boleh guna. Okey, kat sini saya nak tunjukkan macam mana kita nak buka dia. Okey, just gunakan satu screwdriver. Dia ada skru dekat sini untuk kita buka. Ada 2 skru. Just buka saja. Okey, tuan-tuan, untuk makluman, alat ini kalis air. Bermakna anda boleh letak di luar kenderaan ataupun tempat-tempat yang terdedah. Tak semestinya anda pasang dalam kenderaan. Bagaimanapun, saya syorkan anda letak di tempat yang terbuka, contohnya dekat tingkap, dashboard. Tapi elakkan, kalau boleh elakkan tempat yang terlalu panas dengan matahari. Anda juga boleh letak kat luar di ruangan enjin, tapi mungkin terhalang, signal GPS dia akan terhalang kerana kompartmen enjin yang dibuat daripada logam. Okey, di sini kita dapat lihat dia punya rubber untuk waterproof dia lah. Okey, kat sini rubber dia. Okey, untuk SIM card pula, kita pastikan untuk yang saya tunjukkan di sini saya akan gunakan SIM card XOX. SIM card XOX ni saya boleh tambah data tanpa saya mengeluarkan SIM card daripada dalam ni lah. So saya boleh top up daripada handphone saya yang dilinkkan kepada akaun ni. Saya boleh check data, balance SMS yang ada. Package yang saya berguna ni pun agak berpatutan lah sebab dia expired dalam tempoh 2 tahun. So tak risau tentang tiap-tiap bulan kita top up dia akan expired. Apa pun terpulang kepada tuan-tuan untuk gunakan yang mana. Okey, yang keduanya size SIM card. Okey, SIM card ni, okey, size dia macam ni. Dia bukan micro ataupun mini atau micro. Saya rasa ni SIM card standard lah size ni. Okey, kalau micro ataupun mini, kemungkinan kita kena cari dia punya badan dia balik lah. Okey, kat sini dia ada tunjuk macam mana cara pasang dia. Orientation card kita. Okey. So card dia macam tu. Just log in. Okey, dan anda tekan sampai ada bunyi satu klik. Okey, klik tu bermakna kad anda dimasukkan dengan elok lah. Kemudian anda skrukan dia balik. Okey, kat sini saya takkan skrukan dia sebab saya akan terus buat demo. Okey, alat ni dianggarkan lebih kurang 80 gram macam tu. Selain menggunakan M yang sangat rendah lah, lebih kurang 35 mAh. Okey, 9 volt, 12 volt ataupun 24 volt. So dia universal power, anda boleh guna untuk kereta ataupun lori juga. Kemungkinan dia tak boleh digunakan untuk motosikal dengan kuasa 6 volt. Okey, abaikan benda ni sebab benda ni untuk saya demo saja. Okey, dalam ni kita akan lihat ada lampu menyala, sebaik saja SIM card kita dimasukkan.
Okey, warna oranye bermaksud dia automatik ya tuan-tuan. Bila masukkan SIM card je, jika bateri dalam tu masih ada kuasa, dia akan terus hidupkan. Okey, yang kuning bermakna anda punya SIM card dah okey, dah ready. Manakala lampu biru apabila berkelip-kelip, yang maksudnya dia belum dapat signal GPS. Apabila dia dapat signal GPS, dia tak akan berkelip-kelip lagi. Okey, kita tunggu sehingga lampunya berkelip-kelip. Signal GPS ni digunakan untuk menentukan kedudukan alat inilah. Okey, bagi anda yang tidak mahir, kita boleh menggunakan palang pencucuh rokok bagi kereta ataupun lori. Jadi apabila switch dihidupkan, bekalan kuasa akan diberikan kepada GPS ni untuk dia hidup lah. Okey, yang ni lebih simple, tetapi masalah dia benda ni akan macam tertonjol lah, tidak dapat disembunyikan. Okey, ni dia punya konektor dia. So bila anda menggunakan plug ini, soket ini, kelihatan lebih mudah tanpa perlukan wiring yang rumit. Cuma mungkin bagi tujuan keselamatan ianya agak menonjol dan boleh dimatikan bila-bila masa dengan hanya mencabut benda ni. So disarankan anda perlukan wiring daripada orang-orang yang foreman, ataupun kalau anda mahir boleh buat sendiri. Anda buka mesej anda. Okey, anda hantar arahan SMS kepada nombor telefon, kepada SIM card yang berada dalam GPS tadi. Okey, contoh di sini dia bagi kita SMS kan ke nombor. Okey, contohnya kita bagi kita SMS kan ke nombor telefon tadi dengan arahan 803,000 space 803,000 4 kali kosong, dash, bukan dash, space APN. APN ni ialah APN telco anda. Contohnya yang saya guna XOX, APN bagi XOX ialah XOX. Anda juga ada pilihan untuk tidak mengisi benda ni, memandangkan kebanyakan telco tidak menitik beratkan berkenaan APN. Okey, seterusnya benda yang paling utama ialah anda send SMS ke SIM card GPS tadi, iaitu 8040,000 space 45.112.204.217 space 8090. Yang ni wajib dilakukan bagi membolehkan device ID anda tadi didaftarkan ke server. Kalau anda tak buat ni, kemungkinan anda tidak dapat dilinkkan ke server. Okey, anda juga boleh mengesetkan control number. Control number ni bermaksud hanya nombor telefon tertentu saja yang dapat berkomunikasi dengan set GPS tadi. Contohnya di sini dia bagi nombor, okey, 01 berapa, number campur password. Password dia ialah 0000 sebanyak 4 kali, space campur siri lah. Maksudnya beberapa telefon yang berlainan boleh digunakan untuk menghubungi ataupun untuk berkomunikasi dengan GPS itu. Okey, selain tu anda perlu setkan mode
kepada alat tadi. Ya, contohnya untuk set kepada GPRS mode. GPRS mode ni penting bagi membolehkan anda device anda berkomunikasi melalui internet. So anda boleh trace menggunakan apps selain daripada menggunakan SMS. Di sini dia tunjukkan, iaitu command dia 710 campur 710, dia punya kod, password, default password 0000 dan sendkan kepada SIM card GPS kita tadi. Untuk mendapatkan, cara paling mudah untuk kita mendapatkan lokasi dia ialah kita call number tu. Kita call number tu, kita akan dapat tone dia, dan kemudian alat tu akan memutuskan panggilan. Alat tu kemudian akan menghantar SMS lokasi kedudukan GPS koordinat kedudukan dia berada. Kita klik SMS daripada dia dan dia akan buka Google Map dan memberikan lokasi dia berada. Dia ada beberapa function lain seperti overspeed alarm dan sebagainya yang saya tidak akan terangkan di sini lah. Okey, kita login. Kita masukkan nombor ID. Masukkan password.